Joget, joget. Joget cepat. Joget. Nanti tunjuk kat ayah. Joget, joget. Cepat, joget. Joget, cepat. Nama siapa nama? Tak maulah. Tengok tu. Nama siapa nama? Belum. Belum. Nama siapa nama? Belum lah. Belum. Mana belum habis? Tak mau. Apa tu? Semua dah buat main. Tengok tu, dia gil dia tu. Joget, joget. Joget. Apa? Ngasih. Ngasih. Joget, joget. Cepat joget. Joget. Joget, cepat.